DJ Fuzz. Bersama DJ Adi dan di studio DJ Fast, DJ Caesar dan juga Mark Adam. Kita orang kena pergi KL Pop ni interview bersama Azwan Ali, DJ Adik. So kita orang memang dah schedule lah benda tu hari tu. Memang kita plan memang hari tu nak interview because Mark Adam nak release single dia bersama DJ Caesar. Diorang buat collaborasi together under Mixology Music. So diorang ada lagu baru ni namanya Sampai Nanti. As we have DJ Faz, DJ Caesar dan juga Mark Adam. Back to you, Mark Adam. Alright. Sampai Nanti, yeah? Yep. Mungkin Mark don't mind to sing a bit of this song live without music, can you? Okay, yeah. Here we no go, problem. Mark Adam, Sampai Nanti. Okay, go. Coba kan datangku, pengen tipu daya, telah pun ku tahu rahsia. Coba kau simpan. So sekarang Caesar dengan Mark ni diorang bukan orang Malaysia. Caesar orang Indonesia, Mark Adam orang Filipin. So dalam interview tu dia akan interview aku macam cerita pasal perkembangan terbaru DJ Faz, apa benda semua, lagu baru bla bla bla. Lepas tu lepas aku cerita pasal lagu baru Mark Adam dengan DJ Caesar, lagu Melayu. So at the same time bila kita cerita pasal music-music tu, kita antara benda-benda yang bincangkan ialah benda-benda macam mana orang luar kerja di sini, macam Mark dia cakap Melayu dia tak belum fasih 100%, tapi dia boleh cakap lagi. So macam Caesar dah lama duduk, so dia dah fasih. So macam mana dia orang cerita, macam mana dia orang adapt to the situation in Malaysia, macam mana dia orang belajar bergaul dengan sini punya scene, masyarakat di sini, style dia lain, music dia lain. So semualah interview tu cerita lebih kepada promote dan macam mana dia orang bekerja di Malaysia ni. Pergi satu restoran ni, aku bawa DJ Caesar pergi makan. Kita pergi nama restoran tu, restoran Mi Ketam Kuala Lumpur, tapi di dekat Stesen 7 Shah Alam. Kau tahu kedai ni dia macam ada ketam. Wow. Dengan dia speciality dia macam ketam dengan udang semua lah. Kau nak makan sekilo boleh. Uish. Ketam nipah benda tu ah. Udang galah. Tu lah, nampak macam best eh. Dia macam-macam jenis menu lah, dia orang ada kat situ. Tapi aku order yang dia punya speciality lah. So dia orang punya speciality is seafood dengan noodles. Tempat tu dia very cozy. Lepas tu kedai tu dia sederhana, tapi review dia banyak TV dah review, banyak surat khabar dah review, siap dekat atas dinding tu ada flag-flag lah, surat khabar punya review lah, jalan-jalan cari makan lah. Ini siap ada Wall of Fame semua ni. Wow. Masuk MHI TV3 lah, surat khabar lah, gila-gila lah. So memang maknanya ramai orang nak makan situ lah, cuma aku yang orang yang terlambat baru nak discover kedai ni. Tapi memang kedai tu memang awesome, makanan dia sedap gila. DJ Caesar ni, dia pun sama. Dia sama species dengan aku. Dia seorang penggesek piring hitam. So aku dah kenal Caesar ni dah lama. At least aku dah kenal dia dah 12 tahun. So aku memang kadang-kadang aku akan lepak-lepak dengan dia. Kita pun pasal kita orang kenal Caesar dah lama. So aku, dia tahu semua benda pasal hidup aku. Aku pun tahu pasal hidup dia. Dia pun baru kahwin. So, how's married life? It's okay. It's good. Yeah, do you like it? It's fun. Huh? Yeah. Tangan main naik tak? Tak hilang. Yeah, tak hilang lagi. Dari cincin lah. So adik aku nak kahwin. So elok lah aku tanya dia macam mana kan? Macam mana orang kahwin, apa yang korang buat. Aku nak tanya because aku tak pernah ada dalam
macam mana nak handle. Aku tak reti mana aku reti. So aku tanya dia macam mana dia buat semua tu. Dia cerita lah dia kahwin, dia buat apa sebenarnya. Set tangan ada nine-nine semua kan. Hey, you know what, next week my sister, she's not getting married lah, but she's getting married next in this year lah. Tapi I have to meet them for meeting. Wow. Hazira, you know. Oh, yeah. Yeah. What do you think? Usually kalau orang family meeting, orang buat apa? Family meeting? Ya, yeah, family meeting nak kahwin lah. Macam nak, apa dia orang cerita? First, venue. Bila nak kahwin. Kad kahwin and then baju kahwin. Semua lah. Reset tu, parents je tu. Parents. Yeah. Discuss with the parents. Apa nak buat kan. But she asking me to come along, so. Don't know why. Boleh juga. So, tanya to your sister lah. So, tanya to her lah. She's finally... Not tanya to me. Because kena pergi dia punya tu. Malas gila kena pergi. In trouble, life's in bubble, trapped in the circumstance, world's a bubble. It's a bubble. Wonder if it's ever gonna. Wow. Wow. Who you? Thank you. Wow. Patutlah ada masuk khabar. Memang sedap ah. Memang layan. Okay. So dia makanan yang important dia orang ialah mi kari dengan udang yang sebesar meja. Lepas tu dengan ketam. Nampak udang dia besar gajah. Dia menari-nari membuat tarian Hawaii. Caesar order mi ketam. Aku ada mi kari udang. Memang best lah, udang dia besar. Dia selain daripada mi kari tadi, kat sini ada mi hun sup ketam juga. Dia bukan mi kari je. Dia orang ada benda lain juga. Dia orang selain daripada mi kari, dia orang ada macam bihun sup ketam, nak makan nasi pun boleh. Tapi menu dia memang kebanyakan dia memang seafood ah. Aku pula memang pencinta seafood. Aku memang suka makan seafood. So bila dia dekat ketam, udang, aku macam yes, kan. Caesar pun memang suka juga makan-makan benda macam tu. So sebab aku bawa dia pergi makan. And hug it, embrace it, face it. Any recollection of right path, you erase it. But I still care. Yeah. Whenever you choose to call, I'll be there. There's still no. Yeah, I think matter of fact, I'm gonna bring my wife. Yeah. She loves seafood. Just seafood. So, yeah, I think you should. Try. Yeah. Then I bring my family. And I bring everybody. Yeah. Semua datang. Sekali, makan. Ramai. Kau kena drive bisa alam lah. Hah? Kau kena drive bisa alam lah, itu je lah. Tak apa. Kalau makan tu sedap, jauh-jauh mana pun. Itu lah. Berbaloi kan? Berbaloi. Daripada makan tepi rumah tapi tak sedap, buat apa kan? Apa. Tengah-tengah cakap dengan Caesar tu, tiba-tiba aku dapat call dari my wife. Kan? Hello? Yeah. Meeting? Yeah. Ayah Had ni. Yeah, my mother's house kan? Ya, okay, kita tak ada hal. Boleh. Ayahat. Okay. No problem. Nanti I get back to you on it. Tapi yalah, Ayahat ni kan, dekat ni kan, my mother's house kan. Okay, bye. Tengah-tengah cakap dengan Caesar tu, tiba-tiba aku dapat call dari my wife kan. Hello? Yeah. Meeting? Ayah Had ni. Ya, yeah, my mother's house kan? Sebelum pergi rumah mak aku tu, aku kena ambil my father dekat tempat lain lah. Patutnya tu kerja Eric, my brother. Tapi aku call dia macam, hello, where are you? I'm still sleeping. What do you mean you're still sleeping? Kau bukan kerja kau ambil bapak kau ke? Pergi ambil. Kita jumpa kat sana. Aku dah ada daripada office. So dia macam, tak apalah, you pick him up lah. So aku macam, okay, tak apalah, aku ambil lah. Kan? So aku dengan bapak aku, so kita orang pergi dengan my wife semua. Pergi rumah, my mum. Itulah, dalam kereta kita berbual sikit benda kan. Biasa lah, catch up lah. Sebulan sekali jumpa, mesti lah berbual kan. Cerita-cerita perkembangan semasa kan, apa yang terjadi dengan adik-adik semua kan. And then ni Najwa kan. Najwa pun? I don't think she wants to get married. That's another problem. She doesn't want to get married. Itulah. Seko nak kahwin? No, she's not in, she's scared of she's afraid of commitment. Oh. I think so because
Ya, dia macam tu lah. Because beberapa kali dah boyfriend dia ajak kahwin, dia tak nak. Hah? Dia IC ba? Ha, dah IC. Wow, how does that work? Really? Yeah, you can just top up IC. This IC, you'll be very careful kan? Ha. Tak hilang kan? Sekarang ni, tajam kau letak ni hilang. 4-4 kali boleh hilang. Bila bawa kereta tu kan, dah lah aku kena ambil bapa aku dari KL. Kita dah daripada KL nak pergi ke hujung dunia dah sejam lebih dah bawa kereta kan. Memang boring kan. Biasalah macam bawa kereta lama-lama. Memang lama-lama bosan lah sangat lah. Lama lepas tu bila nak sampai-sampai ni. Lagi pula bila dah sejam mesti perut dah lapar kan. Korang mesti fikir kan aku ni jenis yang macam gelojoh kan. Saya nak makan je. Tak. Tapi memang bila aku lapar, aku memang macam tak fokus pada lain, itu je. I want to eat. Sebab kereta dah lama sangat dah borak-borak kan, terasa macam lapar sikit. Aku macam mana nak berbual, macam I want to eat now. Bila sama sana, aku datang kira lambat, tak lambat sangat. Tapi semua orang dah aku sampai dah macam dah ramai orang, rumah macam lampu terang kan. Bila aku masuk rumah macam, wah ramai orang, auntie ada, my mom best friend lah, semua. Lepas tu Eric pun sampai lah. Lepas tu tak tahu apa Eric punya pelik kan. Orang cakap dress code biasa je ataupun tak payahlah pakai gila-gila kan. Pakai nak pakai Melayu lah. Member terus pakai jubah semua kan. Apa ni kan, dah macam nak pergi semain Jumaat dah kan. Macam apa kena kau ni kan. Ni lah abang paling tua. Ni abang Pakcik nombor tiga. Ah, ni uncle saya. Ni bawa punya makan ni. Eric, kau kena abang. Abang kat tepi je bekan bangun besar. Kau nak negotiate apa dia? Hantaran kan? Ni mesti something macam lagi besar. So aku masuk rumah tengok semua orang ada macam family ni, auntie ni, uncle ni macam rupanya merisik. Aku ingatkan ni discussion biasa je. Rupanya dia orang memang ada merisik, maknanya ada family daripada sana datang. Macam biasa yang cerita pantun pantun tu semua. Aku macam wow, ya ke tak cakap awal-awal kalau aku tahu aku kena Melayu elok-elok sikit kan. Bila time discussion tu, masa merisik tu, aku kan reti sangat benda macam ni. Bukan aku tak ambil pot, tapi aku memang tak reti bila bab-bab macam apa benda-benda yang bab merisik, bab-bab cerita sama kahwin, aku tak reti. Lagipun bapak aku ada, so pandai diorang lah cerita kan. So aku diam je tu nak cakap apa. Takkan aku macam start masuk pantun bersilat kan, apa hal yang. So aku diam je lah, macam bapak tak tahu je kan. Pandai-pandai yang tunjuk muka senyum sikit kan, dah lah. Because, yelah kita semua jarang kan buat benda macam ni kan. Adik-adik pun kan ramai sangat nak every time cerita pasal kahwin dah terror, tak ada, tak biasa pun benda ni. So aku macam okey diam tunggu je sampai habis benda tu, tak cakap apa-apa lah kan. Apa nak cakap? Takkan nak cakap apa? Takkan nak cakap okey berapa ke hantaran nak bayar sekarang kan. So aku macam diam je lah, senyum je, buat muka comel, sudah habis lah cerita. Kalau resmi dia terima lah. Tapi kalau nak buat muka-muka baik pun sekejap 5-10 minit boleh lah. Ini dah sampai sejam dah orang cerita. Aku dah mula-mula macam kontrol dan pinggang dah sakit dah macam tu dah kan. Daripada kontrol macam tu dah, muka dah lenguh dah. Aku dah macam dah gelisah dah kan. Takkan nak maintain kontrol dia sejam ni, aku dah bosan. Aku dah start lah tak guna phone lah. Tiba-tiba Eric kat belakang pun rupanya dia pun dah sangat lah. Alah in the end kita dah, pasal kita orang ni sebenarnya kita orang punya nature, kita orang tak macam kontrol dia. Macam kita orang jenis yang loncat-loncat dengan rumah tau. Tuan. Tak, kau kena relax. Natural. Aku rasa macam boleh gila. Oh, ya. Ha? Ya ke? Oh, ya ke? Oh, ya ke? Aku rasa macam boleh gila. Kedap. Oh, ya ke? Ha? Ya ke? Oh, ya ke?
tidur. Oh, ke? So, bila dah sejam macam tu je, kita dah tak boleh tahan lah. Terus aku ngerit dah, mengarut-ngarut dah kan. Benda-benda mengarut lah. Kita pun macam secara automatik kita jadi balik kepada dia, kita punya bentuk yang sebenar kan. So, pasal dah tak boleh tahan lah. Dia orang cerita formal sangat kan. Cerita macam tu, tangan pegang kat sini je kan. Tak boleh lah. Lama-lama aku tu aku tak boleh handle lah. Kita pun tak tanya tuan bantuan. Kita pun tak tanya tuan bantuan. Panggil lah dia je lah. Ada kat luar tu pergi cari dia. Diorang suruh aku cari pengantin lelaki. Aku tak tahu mana terlupa dia sekejap. Diorang nak interview. Diorang ada panjang, satu soalan panjang tanya. Nama, umur. Silakan masuk. Okey. Jangan meletak, So, lepas discussion tu akhirnya, biasalah kan, bahagian yang paling aku suka, bab makan. So, aku ingat nak, wah, bolehlah pergi makan. Bukan semua aku masak macam-macam benda kat situ. Ada macam udang masak ni lah, ada ayam merah, ada kambing lah. Lepas tu, my mom punya best friend pun bawa benda lauk dia sendiri lah. So, ada nasi biryani semua macam, terbaik ni kan. Sekali aku nak pergi makan, dia cakap, lihat dulu, bagi dia tahu makan dulu. Aku macam, jangan selfish, kita bukan budak-budak nak makan sekarang. So, macam, silakan. Kan, sudah makan. Tapi aku, perut aku dah step lah. Ladies first. So, kita makan-makan tu biasalah lepas makan, kita akan normal rutin lepas makan. Kat rumah tu kita akan bahan-bahan each other lah. Dia ni kutuk ni. Balik-balik cerita sama je. Kau gemuk, aku gemuk. Kepada pihak pengantin lelaki tu, minta maaf banyak lah je. Kita orang ni, memanglah kita orang boleh behave. Tapi lepas tengah jam, kita orang dah tak boleh handle lah. So, sorry lah kalau kita orang macam tak apa-apa kat belakang tu, ngarut-ngarut tu kan. Saudara? Bukan papan, kayu ketara. Bukan makan, muntah ke darah. Fikir-fikirkanlah. Fas, kau okey ni Fas? Fas, bangun Fas. Fas.